Oke, kita boleh mulakan surah Yunus ayat yang ke-75 ya. Ayat 75. Surah Yunus. Ayat 75 mula dengan summa ba'atna. Sekejap. Bismillah. Ya. Surah Yunus. Bismillahirrahmanirrahim. Buat catatan surah Yunus ayat 75. Suma kemudian Ba'asna telah kami bangkitkan Mim ba'dihim daripada sesudah mereka Musa akan Musa wa Harun dan Harun ila kepada Fir'aun wa mala'ihi dan pembesar-pembesarnya bi ayatina dengan ayat-ayat kami fastakbaru maka telah sombong mereka wakanu dan adalah mereka kaum mujrimin orang-orang yang berdosa. Falamma maka manakala ja'ahum telah datang ia kepada mereka al-haqqu oleh kebenaran min daripada indina sisi kami qalu telah berkata mereka inna bahwasanya haza ini la sihrun sungguh sihir mubin yang terang. Baik, saya masuk mula ayat yang ke-75 surah Yunus. Summa ba'athna min ba'dihi Musa. Kemudian telah kami bangkitkan daripada sesudah mereka, yaitu Musa. Sesudah rasul-rasul yang terdahulu, ya, maka kemudiannya Allah telah bangkitkan ya Musa dan juga wa Harun dan Harun, sebab Musa dan Harun satu masa, ila Fir'aun kepada Fir'aun wa mala'ihi dan pembesar-pembesarnya. Kebanyakan rasul-rasul ya mereka hanya seorang, tapi kepada Musa minta bantuan daripada Harun. Jadi ya, Musa dan Harun ya dalam satu masa dan sama-sama berjuang. Jadi dua rasul pada masa itu bersama-sama untuk ya membawa agama Allah ini. Jadi ya berbeza dengan rasul-rasul terdahulu, mereka seorang-seorang dan adalah pembantu ya. Tapi Musa
Ya, pembantunya seorang rasul, bukan orang biasa, tapi seorang rasul. Allah utus kepada Firaun dan pembesar-pembesarnya biayatina, dengan ayat-ayat kami. Ayat-ayat di sini ialah mujizat-mujizat yang ditunjukkan kepada Firaun dan pembesar-pembesarnya. Fastakbaru, maka telah sombong mereka. Wa kanu qauman mujrimin, dan adalah mereka kaum yang orang-orang yang berdosa. Begitulah kaum kafir yang tidak boleh menerima hakikat kebenaran, walaupun di depan mata sekalipun. Falamma ja'ahumul haqqu min indina, maka manakala telah datang ia kepada mereka oleh kebenaran daripada sisi kami, nyata kebenaran, mujizat yang ditunjukkan oleh Nabi Musa alaihissalam. Apa jawab mereka? Qalu, telah berkata mereka, inna haza la sihrun mubin, bahawasanya ini sungguh sihir yang terang. Dituduhlah Nabi Musa ni dia bawa sihir, ya. Macam itulah dia punya jawapan, punya senang buat mereka, tuduh saja Nabi Musa bawa sihir, ya. Baik, sama lagi, ya. Qala, telah berkata ia, Musa oleh Musa, atakuluna, adakah kamu berkata, lil haq, bagi kebenaran, lama manakala ja'akum, telah datang ia kepada kamu, asihrun, adakah sihir, haza ini, wala yuflihu, dan tidak ia beroleh kejayaan, dan tidak ia beroleh kejayaan, as-sahirun, oleh ahli sihir. Ayat yang ke-78. Qalu, telah berkata mereka, ajib tanah, adakah telah datang engkau kepada kami, lital fitana, supaya engkau palingkan akan kami, supaya engkau palingkan akan kami, amma, dari apa yang, wajadna, telah kami dapati, alaihi, atasnya, aba'ana, bapa-bapa kami. Watakuna, dan engkau jadi lakuma, bagi engkau berdua, nanti, ya. Tak watakuna, okey. Watakuna, dan ia jadi, bukan engkau, ya. Dan ia jadi. Sebab ia tu balik kepada kibriya, ya. Dan ia jadi bagi engkau berdua al-kibriya,
pembesar-pembesar. Al-Kibriya. Ini ya jamak taksir daripada perkataan kabir. Pembesar-pembesar. Sambung lagi. Fil ardi, di bumi. Wama, dan tiada, nahnu, kami. Lakuma, bagi engkau berdua. Bimu'minin, orang-orang yang percaya. Baik, saya semula. Ayat yang ke-77. Qala, telah berkata ia Musa oleh Musa. Jadi Musa kata atau jawab. Ataquluna lil haqqi lamma ja'akum. Adakah kamu katakan bagi kebenaran manakala telah datang ia kepada kamu asihirun? Ya, adakah sihir? Haza, ini. Atau kita bahasakan begini. Patutkah engkau katakan, atau patutkah kamu katakan kebenaran yang sudah datang ini kau katakan sihir? Nah, macam tu. Wala yuflihus sahirun, dan tidak ia beroleh kejayaan oleh ahli-ahli sihir. Ya, ingat, ahli sihir itu akan berjaya. Ahli sihir tidak akan berjaya. Ini bukan sihir. Qalu, telah berkata mereka. Ya, alasan mereka lagi. Ya, dia kata apa? Ajitana lital fitana amma wajadna alai aba'ana. Adakah telah datang engkau kepada kami supaya engkau palingkan akan kami dari apa yang telah kami dapati atasnya, ya, bapa-bapa kami? Maknanya, engkau nak ubah ke keadaan kami yang sudah biasa kami pegang, kami anuti, kami percayai daripada moyang-moyang kami. Engkau nak ubah ke cara kami? Macam itulah. Ya, pemimpin-pemimpin daripada kalangan Fir'aun, dia mengatakan demikian. Ya. Jadi kedatangan Musa ni kononnya nak mengubah, ya, nak mengubah keadaan mereka yang selama ini mereka bertuhankan manusia. Ya, adakah datang Musa ni nak mengubah kebiasaan yang kami lakukan ini? Ya. Macam itulah. Ya, kalau kita tengok. Ya. Biasanya kebenaran yang nak dibawa ni bukan senang. Ya, banyak musuh-musuhnya yang akan membatalkannya. Dan berbagai-bagai fitnah akan dilontarkannya. Supaya apa? Supaya jangan kebenaran itu terserlah. Ya. Kemudian dituduh lagi apa? Wa takuna lakuma kibriya'u fil ardi. Dan ia jadi bagi engkau berdua pembesar-pembesar di bumi. Ya. Engkau ni berangan-angan nak jadi pembesar ke? Ya. Berangan-angan nak jadi pembesar. Ya. Macam itulah dia punya tuduhan. Ya. Kedatangan Nabi Musa, dia dituduh dia nak merosakkan adat resam, ya, yang mereka lakukan selama ini. Yang kedua, kedatangan Musa dituduh berlagak nak jadi pembesar. Ya. Kalau kita balikkan kepada sejarah, ya, sekarang pun kadang macam itulah. Ya. Kebaikan sentiasa ditutup. Ya. Kemudian ia dituduhlah gila kuasa lah, apalah, macam tu bahasa-bahasa dia. Ya. Sebab itu bila kita baca Quran ni, kita tafsirkan dengan keadaan, ya, dia menepati zaman. Itu mukjizat Quran namanya. Ya.
Jadi Quran itu ditafsirkan dalam masa turunnya dan ya akan datang sekarang dan sekarang dan juga akan datang. Ya, dia akan ya terjumpa dengan sifat-sifat apa yang disebutkan dalam Quran ini. Ya. Wa ma nahnu lakuma bimu'minin. Dan tiada kami bagi engkau berdua, dan tiada tu ya. Dan tiada tu maknanya menafikan. Dan tiada kami bagi engkau berdua orang-orang yang percaya. Ya, kami tak percaya ya kepada engkau berdua. Macam tu. Ya, dari mereka ni ya pembesar-pembesar. Ya, semuanya sepakat dia tak percaya apa yang diusulkan oleh Nabi Musa dan Harun. Ya. Macam itulah ya, keadaannya. Lagi 79. Waqala, dan telah berkata ia, Fir'aun oleh Fir'aun, Utuni, datangkanlah olehmu kepadaku, bikulli, dengan tiap-tiap, sahirin, tukang sihir, alim, yang pandai. Falamma, maka manakala, Ja'a, telah datang ia, As-saharatu, oleh tukang-tukang sihir, Qala, telah berkata ia, lahum, kepada mereka, Musa, oleh Musa, Alqu, lemparkanlah olehmu, ma, akan apa yang, antum, kamu, mulkun, orang-orang yang melemparkan. Baik, saya masuk mula. Wa qala Fir'aun, dan telah berkata ia oleh Fir'aun, Utuni bikulli sahirin alim, datangkanlah olehmu kepadaku dengan tiap-tiap tukang sihir yang pandai. Jadi ya, Fir'aun menuduh Musa ini bawa sihir. Jadi dia tak puas hati. Ya, dia perintahkan pembesar-pembesarnya untuk mencari ahli-ahli sihir yang pandai, bawakan ke sini untuk melawan sihir Musa. Ya, kata Fir'aun demikian. Ya. Jadi ringkasannya dalam surah-surah lain pun tadi dah disebut, ya, bahawa ya diiklankanlah ya kepada sesiapa yang mahir ya, atau ahli dalam bidang sihir untuk mendaftarkan diri untuk melawan sihir Musa. Ya. Ringkasannya, sudah terkumpullah ahli-ahli sihir yang begitu ramai. Ya, lebih kurang dalam 40 orang ahli sihir yang mendaftar diri untuk melingkupkan Musa. Ya. Mereka sudah sepakat ya untuk melingkupkan Musa dan memihak kepada Fir'aun. Ya. Dalam surah lain diterangkan, ya, adakah upah? Adakah ada upah ke untuk kami? Ya. Kata Fir'aun, ya, kamu akan tergolong orang-orang yang dihampirkan. Maksudnya apa? Maksudnya kalau menang, ya, mereka akan mendapat jawatan-jawatan penting dalam kerajaan Fir'aun. Ya.
Kalau menang, ya, mereka mendapat jawatan penting dalam kerajaan Firaun. Nah, itulah janji yang diberikan. Baik, berlakulah satu perlawanan, dan jatuh perlawanan itu ya pada hari perhiasan. Hari perhiasan ini maknanya hari raya. Sebab diterangkan hari perhiasan dalam Quran, tafsirannya ialah di mana manusia ya ketika itu berhias-hias, bercantik-cantik. Artinya itulah macam hari raya. Jadi hari raya ni ramailah yang cuti. Macam tu. Jadi pada masa itu diadakan perlawanan. Ringkasannya semua dah berkumpul, ya 40 ya, orang ahli sihir nak melawan seorang, iaitu Nabi Musa alaihissalam. Apa Nabi Musa kata? Ini setelah falamma ja'a as-saharatu, maka manakala telah datang ia oleh tukang-tukang sihir ini. Nabi Musa katakan apa? Qala, telah berkata ia lahum kepada mereka, Musa oleh Musa. Maksudnya Musa berkata kepada mereka, Alqu ma'antum mulkun, lemparkanlah olehmu akan apa yang kamu orang-orang yang melemparkan. Maknanya, ya, lemparkanlah apa yang kamu nak lemparkan. Bahasa dia macam itulah. Lemparkanlah apa yang kamu nak lemparkan. Jadi masing-masing dia bawa tali dan juga tongkat. Sebab ya, mereka sudah mendapat laporan bahawa Musa dapat datangkan ular. Ya, jadi ular, dan Nabi kata dalam iklannya bahawa Nabi Musa, tongkat Nabi Musa ya jadi ular. Jadi ahli sihir ini ya, dia pun bawa tongkat dan juga bawa tali, sebab ya benda itu boleh dihayalkan untuk jadi ular. Ya. Sebelum itu, ya, diterangkan bahawa ya, ahli sihir mengatakan, kami nak mulakan ke kamu nak mulakan? Dalam ayat-ayat lain diterangkan ini. Kami nak mulakan ke engkau nak mulakan, wahai Musa? Kata Musa, mulakanlah. Kamu mulakan dulu. Lemparkanlah apa yang kamu nak lemparkan. Jadi sambungan ayat ini, falamma, maka manakala Alqau, telah melemparkan mereka. Qala, telah berkata ia, Musa oleh Musa, apa yang jitum, telah kamu datangkan, bihi, dengannya, asihru, adalah sihir. Innallaha, sesungguhnya Allah, sayubtiluhu, bakal ia membatalkan akannya. Bakal ia membatalkan akannya. Innallaha, sesungguhnya Allah, la yuslihu, tidak ia memperbaiki, amala, akan amalan, al-mufsidin, orang-orang yang buat kerosakan. Baik, saya masuk dulu ya. Walamma alqau, maka manakala telah melemparkan mereka, ahli sihir telah melemparkan segala barang-barangnya, iaitu tongkat dan juga tali, ya, kesemuanya yang ditengok oleh orang ramai. Yes.
barang-barang itu menjelma jadi ular pada pandangan mereka. Jadi mata-mata mereka telah dihayalkan semuanya jadi ular, mengembik-ngembik ular, ya, punya banyak. Jadi ya, yang menonton ni pun rasa takut, ya, rasa takut dengan ular yang menjala-jala sana sini, ya. Jadi apa kata Musa? Qala telah berkata ia, Musa oleh Musa, ma ji'tum bisihru. Apa yang telah kamu datangkan dengannya adalah sihir. Ya, yang kamu bawa ni, ya, sebenarnya adalah sihir. Kata Nabi Musa, Inna Allah sayubtiluhu. Sesungguhnya Allah bakal ia membatalkan akannya. Allah akan batalkan apa yang kamu lakukan. Inna Allah la yuslihu amalal mufsidin. Sesungguhnya Allah tidak ia memperbaiki akan amalan orang-orang yang buat kerosakan. Tidak memperbaiki ini maksudnya ia tidak akan berhasil, ya, amalan atau kerja orang-orang yang buat kerosakan seperti kamu. Ya. Inilah kata-kata Musa kepada mereka, tapi Musa belum lontarkan lagi. Musa bagi tahu yang kamu buat ni semua ni adalah sihir. Macam tu, ya. Nanti Allah akan batalkan. Jadi Nabi Musa, kenapa dia tak lontarkan tongkat dia? Itu soalannya. Kenapa dia tak lontarkan tongkatnya? Ya. Nabi Musa kalau lontarkan tongkatnya tak jadi ular, contoh, apa jadi? Ya. Itu dah satu kerugian besar dan, ya, jadi satu fitnah yang besar buat Nabi Musa. Kalau dicampakkan tongkatnya tak jadi ular. Ya. Sebab itu Musa tak campakkan. Ya. Kenapa tak campakkan? Dia menunggu, ya, firman Allah kepadanya. Setelah, ya, Allah memberitahu kepada Nabi Musa, dia suruh campakkan, ya, maka Nabi Musa pun campakkanlah tongkatnya. Jadi bukan kehendak Nabi Musa, tapi, ya, kehendak Allah Ta'ala. Sebab, ya, benda itu adalah mukjizat, bukan sewenang-wenang campak jadi ular. Tak, biiznillah, dengan izin Allah. Sebab itu bila Allah suruh lemparkan, Nabi Musa pun lemparkan. Rupanya bila dilemparkan, tongkat Nabi Musa ni menjadi ular lebih besar daripada ular-ular yang mereka ada-adakan. Ya. Lalu dimakanlah segala ular-ular kecil yang mereka tunjukkan tadi. Dimakan oleh ular Musa. Musa punya ular besar, Su'banun. Su'ban ni ular besar. Ya. Dimakan. Habis dimakan semua. Kenyang ular Nabi Musa ni, sendawa. Ya. Jadi bila berlaku demikian, ahli-ahli sihir tadi tenganga. Ya. Sebab mereka ni bukan sebarang, ya, yang mendaftar diri ni yang sudah pakar dalam bidang sihir. Bukan baru nak belajar, tak. Yang dah pakar dalam bidang sihir. Tapi bila dah melihat, ya, bahawa yang Musa adakan ini betul-betul bukan sihir, dia baru nampak. Kalau sihir, dia tahu ketinggian mana, puncak mana ketinggian sihir itu dia tahu. Sebab mereka ahli sihir. Jadi Musa betul-betul bukan sihir. Setelah dia nampak kebenaran itu, ahli sihir semuanya sujud kepada Musa. Sujud ni maknanya, ya, menandakan kalah. Ya, menandakan kalah dan dia beriman dengan Nabi Musa, dia percaya. Itu yang Fir'aun berang, marah, ya, belum diizinkan lagi, dah tertiarap depan Musa. Itu yang Fir'aun telah membawa tindakan kejam terhadap ahli-ahli sihir ni. Ya, mereka semua dihukum salib. Salib ni maknanya bukan dibunuh terus macam tu, tapi dipotong tangannya, ya, besok potong kaki kirinya, besok tangan kanannya, macam itulah.
biar mati itu perlahan-perlahan. Itu penyeksaan yang diterima oleh ahli-ahli sihir ini. Tapi ahli sihir ini kena tahu, dia beriman. Dia terus beriman, artinya dia mati yang membawa kepada ke syurga. Dia dah nampak syurga dah. Dia tak berpaling lagi. Apa Firaun nak seksa lah, dia sanggup terima. Itulah ahli syurga kalau nak tahu. Belum lagi perintah-perintah lain, baru dia percaya sahaja dan beriman dengan Nabi Musa, diseksa lalu mati. Itu dah surga buat dia. Ini yang cerita yang diceritakan dalam Al-Quran. Berkemungkinan juga cerita ini ada dalam kitab Taurat dan Injil. Bagi mereka yang mengkaji, sebab cerita Musa ni dia tidak dipotong-potong. Yang banyak dipotong-potong ni kalau berkaitan dengan kehadiran Nabi SAW. Kalau cerita-cerita Nabi Musa ni, kadang banyak yang bersamaan dalam Quran. Musaddiqal lima baina yadayhi, yang membenarkan bagi apa yang di hadapannya. Maksudnya Quran ini mempersetujui apa yang ada dalam kitab Taurat dan Injil. Begitu sambung lagi ayat 82. Wa yahiqqa, dan ia membenarkan Allahu oleh Allah al-haqqa akan yang benar, bi kalimatihi dengan kalimah-kalimahnya, walau dan jikalau kariha telah benci ia al-mujrimun oleh orang-orang yang berdosa. Semak semula. Wa yuhiqqullahu al-haqqa bi kalimati, dan ia membenarkan oleh Allah akan yang benar dengan kalimah-kalimahnya. Yang benar akhirnya muncul. Yang selama ini ia terpendam kebenaran itu dengan segala macam fitnah dan tomahan. Akhirnya kebenaran pun muncul. Bi kalimati, dengan kalimah-kalimahnya. Mengikut tafsir katanya, ia dengan janji-janji Allah untuk memberi kemenangan. Itulah kalimahnya. Walau karihal mujrimun, dan jikalau telah benci ia oleh orang yang berdosa. Walaupun orang yang berdosa, yang kafir, yang tak mau percaya, dia tak suka, maka kebenaran itu akhirnya muncul juga. Tutuplah dengan apa sahaja, untuk menyekat kebenaran. Akhirnya kebenaran itu muncul juga. Baik, sambung lagi ayat yang ke-83. Fama amana. Fama maka tiada. Amana telah beriman ia. Li Musa kepada Musa. Illa melainkan zuriyatun, satu zuriat, min kaumihi, daripada kaumnya, ala atas, khaufin ketakutan, min Fir'aun, daripada Fir'aun, wa malaihim, dan pembesar-pembesar mereka, an bahawa yaftinahum, ia memfitnah akan mereka, ia memfitnah akan mereka. Wa inna,
dan bahwasanya Fir'aun la'alin sungguh yang berkuasa fil ardi di bumi. Wa innahu dan bahwasanya ia lamina sungguh daripada al-musrifin, orang-orang yang melampaui batas. Waqala dan telah berkata ia Musa oleh Musa, ya qaumi wahai kaumku, in kuntum jika adalah kamu, amantum telah beriman kamu, billahi dengan Allah, wa alaihi maka atasnya, tawakkalu bertawakallah olehmu, in kuntum jika adalah kamu, muslimin orang-orang yang berserah diri. Baik, simak semula ya. Fama amana li Musa illa zuriyatun min qaumihi. Maka tiada telah beriman ia kepada Musa melainkan satu zuriat, ya, daripada kaumnya. Ia adalah segolon kaumnya, ya, Bani Israel ini yang beriman. Ya, itu pun ala khaufin, atas ketakutan, min Fir'aun wa malaihi daripada Fir'aun dan pembesar-pembesarnya, an yaftinahum bahawa ia fitnahkan akan mereka. Fitnah ni berbagai-bagai lah, ya, dia punya tafsirannya. Ya, fitnah itu mungkin ia dituduh bersalah, tak bersalah, dituduh bersalah, ya. Dan ya, fitnah juga dengan makna ya akan diseksa kalau didapati dia percaya kepada Musa. Ya, macam itulah mereka dalam ketakutan, takut kepada ya Fir'aun dan pembesar-pembesarnya, sebab mereka akan mempergunakan apa cara sekalipun untuk menindas siapa yang didapati percaya kepada Musa. Wa inna Fir'aun lalin fil ardi, dan bahwasanya Fir'aun sungguh yang berkuasa di bumi. Bumi ini bumi Mesir, ya, fil ardi, al-ard, ya. Maknanya bumi itu dah ma'rifah, man di bumi Mesir dia cukup sombong, ya. Dia berkuasa. Wa innahu la minal musrifin, dan bahwasanya ia sungguh daripada orang-orang yang melampaui batas, sampai menganggap dirinya Tuhan. Ya, siapa tak sembah dia, siap. Ya. Jadi ya, beruntung kita masih lagi boleh beribadat selesa. Kalau kita jadi orang Uighur, ya, di China tu tak tahulah macam mana. Ya, tergadai iman-iman kita, tercabut iman-iman kita. Ya, anak bini diseksa. Ya. Lelakinya, suaminya tak tahu entah ke mana, ya, tangkap dan hilang, dibunuh. Kita tak tahu. Ya. Jangan ya nak mendakwa dirinya nak pegang Quran akan mendapat seksaan yang berat. Jangan nak mengata dia Muslim akan diseksa seberat-beratnya. Jadi betul-betul ujian, ya, yang kita tak dapat nak bayangkan macam mana yang dirasai oleh mereka. Ya.
Begitulah keadaan, ya. Kekejaman, ya, penguasa, seperti, ya, Fir'aun dulu berkuasa di bumi Mesir. Jadi waqala Musa, dan telah berkata ia oleh Musa, ya kaum, ini nasihat Musa lah kepada kaumnya, wahai kaumku, in kuntum amantum billah fa'alai tawakkalu in kuntum muslimin. Jika adalah kamu telah beriman kamu dengan Allah, maka atasnya bertawakallah olehmu jika adalah kamu orang-orang yang berserah diri. Ya, kalau kamu beriman, jika kamu beriman dengan Allah, kamu wajib tawakal. Ya, jika kamu benar-benar berserah diri pada Allah, jadi sebagai Muslim, ya, tawakallah kepadanya, kepada Allah. Ya, berserah dirilah kepada Allah. Jadi macam itulah pegangan kita juga. Ya, kita, ya, sudah jadi Muslim, ya, hendaklah kita selalu tawakal pada Allah, berserah pada Allah. Kita tak tahu, ya, apa yang akan berlaku kepada diri kita. Ya, minta-minta jangan sampailah tercabut iman kita. Ya, sebab terkadang fitnah itu boleh, ya, menggoncangkan iman. Goncang saja tak apa, tapi boleh tercabut iman. Ya, na'udzubillah. Ya. Jadi sekarang itu untuk Al-Quran, kita sambung dengan pelajaran sorof. Ya. Tengok latihan yang diberi dulu. Kita selesaikan. Bilangan berapa dulu? Nanti ya, kejap saya bukakan mic apa dulu. Okey, boleh buka mic, ya. Kita bilangan berapa dulu? Buka mic, ya. Pelajaran sorof. Bilangan berapa? Nombor berapa? Bilangan atas tu. Tak jumpa lagi. Bab apa hari tu dulu? Jumpa tak? Ya, fa'ila yaf'alu. Ya apa? Bilangan berapa? Ada tak tahu tak bilangan dia? Atas tu. Dia ada tu di atas. Ada nombor, 6, 7, 8. Sekarang yang berapa ni? Tak ada yang buat saya makan ni. Lama cuti. Lama cuti. Tak tahu bilangan berapa. Ya. Okey. 12 ya? 12 ya? Okey. Cari 12. Okey. Tasrif 12 ni tasrif mudha'af, ya. Mudha'af, berganda, ya. Jadi bab dia bukan fa'ala, fa'ilah. Macam alima ya'lamu. Kan alima kita tak boleh baca alamah. Alima, ya. Macam amilah pun sama. Ya, amilah bukan amalah, amilah. Kalau amalah tu masdar. Tu amilah. Jadi amilah ya'malu. Jadi sekarang kita mudha'af berganda, iaitu dulu saya berikan contoh barra, buat baik, ya. Barra ya barru. Sebab fa'ala yaf'alu, fa'ila yaf'alu. Jadi barra ni barira. Asalnya, ya, barira. Jadi jadilah barra. Barra ya baru mabarrotan masdarnya. Amalnya barra la tabarra barrun mabrurun. Mabarun mibarun burra yubarru. Madi majhul burra, mudhari majhul yubarru, ya. Okey, tamrin. Kita sebut tamrin. Lazza yang kita sebut satu lazat, sedap, ya. Madinya lazza. Kalau ikut wazan fa'ila, lazza apa bunyinya? Asal.
Fa'ilah, fa'ilah. Ha. Laziza. Bukan lazaza ya, laziza. Sebab yang penting min babi, tu daripada bab apa? Fa'ilah, yaf'alu. Itu penting. Bab ini bab apa? Kalau bab fa'ilah kena bunyikan laziza. Lalu jadi lazza. Ya, masdarnya lazazatan. Kita sebut lazat. Yang kita sebut lazat-lazat ni pun bahasa Arab. Ya. Kita tak sedap. Selama ni makan sedap je. Ya. Kita sebut bahasa Arab sebenarnya. Ya, lazat. Ya. Okey. Lazza mudhari'nya ya lazzu, masdar lazazatan. Masdar yang dibagi ya. Lazazatan. Amar dia lazza, nahi la talazza. Isim fa'il lazun. Isim maf'ul malzuzun. Makan malazun. Zaman malazun. Alat milazun. Madi majhul luzza. Luzza, betul, luzza. Mudhari' majhul yulazzu. Ya. Okey, itu makna lazat. Ya. Nombor 2 massa, masan. Ini menyentuh. Ini dalam Quran selalu jumpa massa, ya, lazza. Ya. Ini massa mudhari'nya apa? Ya massu. Masdarnya masan. Amar nahi la tamassa. Isim fa'il masun. Isim maf'ul mamsusun. Mamsusun. Makan mamassun. Zaman alat mimassun. Madi majhul musa. Mudhari' majhul yumassu. Okey, nombor 3 ni syaha, syuhan. Ini perkataan bakhil, kedekut, ya, kikir. Ini syaha. Ya, dalam Quran pun ada sebut perkataan syaha, ya. Syaha mudhari'nya yashahu. Yashahu. Masdarnya syuhan. Syuhan. Ikut dibagi. Syuhan. Amar syaha. Nahi la tasyaha. Isim fa'il syahun. Maf'ul mashuhun. Mashuhun. Makan masyahun. Zaman masyahun. Alat misyahun. Madi majhul syuha. Mudhari' majhul yusahu. Okey, ya. Itu makna bakhil, ya. Kemudian nombor 4, ya, makna sama. Sama, saman. Ini makna mencium. Ya, mencium sama. Baik, sama mudhari'nya ya samu. Masdar saman. Amar sama. Nahi latasamma. Isim fa'il samun. Isim maf'ul masmumun. Makan masamun. Zaman alat madi majhul mudhari' majhul
yusamu. Okey. Yang akhir mana addo, dia punya masdar addo ni menggigit, ya. Ada dalam hadis addu alaiha bin nawajis. Gigitlah kamu dengan gerham-gerham kamu. Dia addo. Addo mudhari'nya ya addu. Masdarnya addon. Amar addonahi la ta'addo. Isim fa'il adun. Isim maf'ul ma'dudun. Makan ma'adun. Zaman alat mati majhul. Muddo mudhari majhul. Yu'addu, ya, yu'addu. Begitulah, ya, kedudukan dia punya pecahan untuk tasrif mudha'af bab fa'ila yaf'alu. Ya, itu penting. Kenapa diletak bab tu? Sebab ya, kalau kita tak diletak asal babnya apa, nanti ingat barara ataupun lazaza. Ya. Sebenarnya bukan lazaza, laziza. Macam masa, masisa. Lalu jadi masa. Ya. Itu pentingnya ada bab fa'ila. Yang mana dulu mula-mula fa'ala yaf'alu. Ya. Yaf'ilu, ya, fa'ala yaf'ilu. Yang dulu, ya. Okey, untuk akan datang, ya, pelajaran yang akan datang iaitu tasrif misal. Itu pelajaran yang ke-13, ya. Bab misal. Bab misal ni masih juga bab fa'ila yaf'alu, ya. Masih juga fa'ila yaf'alu. Tapi bab misal, tapi ingat kalau misal ni mu'talnya kat mana? Awal, ya. Jadi mu'talnya di awal, ya. Baik, contoh, ya, saya bagi contoh sebutan saja, ya. Sebutan pada contoh, iaitu saya sebut perkataan waw ha mim. Waw ha mim ni perkataan waham. Dia dalam bahasa Arab ada 3. Satu waham, satu syak, satu zon. Waham, syak, zon. Ya. Waham ni, ya, kita boleh berikan makna keliru. Ya. Ataupun was-was. Was-was. Masih was-was lagi. Kemudian syak. Syak ni ragu-ragu. Macam roibah. Syak ni macam roibah. Syak ni. Kita pun bahasa syak juga. Syak ni ragu-ragu. Kemudian zon. Zon ni sangkaan. Sangkaan. 3 ni rapat ni. Ya, waham, syak, zon. Waham, syak, zon. Jadi waham ni boleh kita katakan keliru ataupun bahasa kita was-was lah. Masih was-was lagi. Jadi waham ni dia di awal, huruf mu'talnya di awal. Yang huruf sahihnya ha dengan mim. Jadi bunyinya bab fa'ila, jadi bunyinya tak ada wahama, wahima. Wahima, yauhamu, wahman, iham, la tauham, wahimun, mauhumun, mauhimun, mihamun, wuhima, yuhamu. Ini makna keliru, ya. Ataupun was-was. Dan latihannya ada diberikan, ada 5 juga. Tapi sebelum kita tutup, saya nakkan satu makna yang tadi, ya. Yang ni saya akan hantar pada dalam grup, ya. Nanti tengoklah sendiri. Dan saya nak satu makna ya daripada pelajaran tadi, iaitu perkataan ya bahil. Bahil. Kalau madi macam mana? Telah bahil, ya. Kalau mudhari? Kalau masdar? Boleh kebakhilan. Tak apa, tak ada salah. Amar? Amar. Bahillah oleh engkau. Kalau nahi?
Yang kau bahil isim fa'il. Yang bahil isim maf'ul. Yang dibahilkan makan. Tempat bahil, zaman. Masa bahil. Alat bahil, madhi majhul. Telah dibahilkan ia. Mudhari' majhul. Ia dibahilkan. Okey, yang lain pun macam itulah maknanya. Ia ikut wazan, itu macam tu maknanya. Tak kira lah apa makna, tapi kalau ikut wazan ada telah, ada ia, ada lah oleh engkau, ikutlah. Ikut wazan, ya. Makna tetap begitu. Hanya nak sesuaikan pada kedudukan wazan. Kalau dia fi'il amar, bahillah oleh engkau, kena tambah oleh engkau. Kalau nahi kena tambah lah, jangan engkau. Jadi bahil jangan engkau bahil. Kita kena biasakan dengan perubahan makna dalam wazan. Ya. Baik, untuk akan datang, ya, tasrif misal dan saya dah hantar latihan tu. Bolehlah dibuatnya wazan untuk bab fa'ila yaf'alu. Saya bagi contoh yang dibagi iaitu wahimah. Ya. InsyaAllah. Okey, itu saja untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim.